Yang pahinan ni ke masjid NASA tapi letak kabel. Oh, ya. Tonton si Gli lah. Ha? Nyo, kalau berkam, bih. Kahana belen-belen. Kau pergi.
biru apa? Laun. Oh, dah gara-gara. Gara-gara. Oh. Yang ni rumah baju kelampung kan? Mana? Ini rumah ni. Jalan. Oh, mau turun. Dah mau turun. Sudah, itu lampunya dah merah. Eh, lampu merah dah berhenti ya? Ini Mas Heri. Ayo.